Hi everyone. Okay, so for this chapter 3, this is the example of the question that you should focus on because dekat tips saya bagi tahu RLC series kan. Okay, so kita akan cuba buatlah satu-satu. Okay, diberi circuit dalam figure macam ni, so ada switching. It has been in position A for a long time and at time 0 dia pergi pada B. Okay, so determine the value of I0 and the I0 dt. Lepas tu calculate characteristic roots. Lepas tu cari voltage response. Okay, so let's go to the screen. Alright, saya redraw dulu circuit diberi. Allah, cantik sangat ni lukis ni. Sekejap. Okay. Dia bagi macam ni lah. Okay. And then you have inilah lebih kurang Alright, so sini 10 ohm, di label IT di sini, ini 4 Henry, 30 ohm, 20 volt, plus minus VT, ini 0.25 farad. So switching dia daripada A pergi kepada B pada masa T sama dengan 0. Okay, so ini adalah value yang diberi. Kejap saya nak double check. Susah betul lah benda ni. Okay, 20, 30, 0.25, 4 dan 10. Okay, so dah betul kot. So, untuk second order circuit, macam biasalah, first step kita adalah for t less than 0. For t less than 0, switching masih dekat A. So, circuit kita macam ni lah, 30, 20, not connected to the capacitor kat tengah ni. So, V kat sini kosong lah. And dekat sini what happened to the inductor? Short circuit kan? So sini 10 and sini I at time 0. So daripada sini kita dapati yang V0 is 0 volt and I0 apa? Kita boleh pakai Ohm's law lah, V over R. 20 bagi dengan 30 tambah 10. 20 per 40, 1/2 ataupun 0.5 ampere. Okay, so kita dah jawab the first question lah, I0 ni. And then, kita buat for T more than 0. Switching sekarang ke bawah. So, kita ada, kita ada capacitor, inductor dan resistor. Okay, so 4 Henry. This is our IT. 10 ohm. 0.25 farad and plus minus VT dekat sini. Okay, so for T more than 0, value apa yang kita cari? Kita akan cari dia punya derivative value kan? Okay, so nak cari di0 dt, it's coming from the equation V equals to L di dt. So di0 dt equals to V over L. V0 lah. And make sure V kat sini adalah VL.
Okay, yang mana yang kita cari awal-awal ni adalah VC ya, bukan VL, dan I kat sini adalah IL. Alright, kita nak kena cari VL. Macam mana nak cari VL? So, kita tengok balik kita punya equations. Kalau kita buat KVL, okay, so kita start sini. Ini negatif VC 0 plus VL 0. Sebab current flow sini. Okay. Plus VR 0 equals to 0. Okay. So VL 0 equals to VC 0 minus VR 0. VC 0 berapa? Kosong lah. Okay, ni. And VR, macam nak kira VR? I darab dengan R. 10 darab dengan I0. So, negative I0 is 0.5 times with 10, you dapat 5. Negative 5 lah. Negative 5 volt. Okay, itu VL. So, masukkan dalam equation sini, negatif 5 bahagi dengan L berapa? 4. So, dapatlah negatif 1.25 ampere per second. Right. So, kita dah dapatlah di I0 dt. And then, untuk T more than 0 juga, kita boleh cari alpha, omega naught, S1, S2 kan. Soalan dia minta characteristic roots, right? So, we can use the equations given lah. Since this is series RLC, alpha equals to R over 2L. 10 bagi dengan 2 darab 4. 10 per 8 berapa? 1.25. Omega naught 1 over square root LC. Per square root L is 4, C 0.25. So dapat 1. S12 equals to negative alpha plus minus square root alpha square minus omega naught square. So negative 1.25 plus minus 1.25 square minus 1 square. So nanti bila you simplify, you akan dapat negative 0.5 and also negative 2. This is your answer for characteristic roots, negative 0.5 and negative 2. Okay. So untuk bahagian seterusnya, bahagian C, bahagian C tadi, dia minta soalan cari V kan? V at time at T more than 0. So, in order to find that, kita boleh cari I dululah. Okay, since this alpha is more than omega naught, ini case over them. And ini source-free cases, so tak ada sebutan yang awal lah, yang I at steady state value, yang infinity tu tak ada. So, over them is A1 exponential S1t plus A2 exponential S2t. Okay, so A1 exponential negative 0.5t plus A2 exponential negative 2t. Ini sebutan yang kita boleh dapatlah. I0 substitute with 0, so yang tinggal cuma A1 exponential 0 is 1 plus A2 exponential 0 is 1 once again. So I0 berapa? 0.5. So you ada sebut equation pertama. Untuk dapat equation kedua, you kena differentiate lah. Differentiate I. So di dt equals to differentiate yang ni. Negative 0.5 A1 exponential negative 0.5t negative minus 2 A2 exponential negative 2t. And bila you substitute dengan kosong, exponential 0 is 1. So negative 0.5 A1 minus 2 A2 equals to di I0 dt yang mana? Negative
1.25. Ini equation nombor 2. So, solvekan 1 dan 2, you akan dapati A1 sama dengan negatif 0.167. A2 sama dengan 0.667. So, terus dia masuk dalam equation yang general tu. Negatif 0.167 exponential negatif 0.5t tambah 0.667 exponential negatif 2 t unit ampere. Ini you kira current tapi soalan tak minta current, soalan minta V. V dekat kapasitor. Okay. So, once you got current ni adalah current yang flows through resistor, capacitor dan juga inductor. So, you boleh pakai equation V equals to L di dt untuk inductor. So, you boleh tahu V dekat inductor. L dia 4, differentiate your I over here. So, you akan dapat 4 0.167 darab dengan negatif 0.5 exponential negatif 0.5t tambah dengan 0.667 darab dengan negatif 2 exponential negatif 2t. Okay. So, negatif 0.167 darab negatif 0.5 darab 4. You akan dapat 0.334. Positif lah kan? Sebab negatif-negatif. 0.5t. And then 0.667 darab dengan negatif 2 darab dengan 4. Minus lah sebab ada negatif. 5.336 exponential negatif 2t. Okay. You dah dapat sebutan V. Tapi take note V yang you cari sekarang adalah V dekat L. Sebab equation yang you guna sini adalah equation dekat L. So, macam mana nak buat? You kena guna KVL lah untuk check. Okay, let me padam yang depan ni You kena guna KVL untuk kira V dekat sini, dekat C ni. So, using KVL, kita dapati negatif VCT plus VLT plus VRT equals to 0 kan? So, VCT equals to VLT plus VRT. VLT yang mana? Yang ni, 0.334 tolak dengan negatif, tolak dengan 5.336 exponential negatif 2t tambah dengan ini untuk VL. Okay, dapat daripada sini. VR pula, I darab dengan R. R is 10. I yang mana? I yang sama dengan IL ni sebab dia flow yang sama kan. So, negatif 0.167 exponential negatif 0.5t tambah 0.667 exponential negatif 2t. Okay. So, you selesaikan ni 10 darab dengan negatif 0.167 and then you boleh minuskan lah 0.334 minus 1.67 ni. So, you akan dapat dekat sini negatif 1.34 exponential negatif 0.5t and then yang ni 6.67. So, negatif 5.336 tambah 6.67 dapat 1.34 exponential negatif 2t.
volt. Okay, so ini jawapan akhir you untuk V dekat kapasitor. Okay, dia panjang sikit jalan kerja sebab benda yang kita kira dia bukan reflect directly terus benda yang dia minta. Okay, faham So, macam contoh kat sini, dia minta kita cari I0 di I0 dt. Lepas tu, kita cari IT, yang mana IT tu, what's the relation between I dengan V, kita boleh guna equation differentiation dekat inductor untuk kita dapatkan voltage dekat inductor. So, once kita dapat voltage kat inductor, kita boleh pakai KVL untuk dapat voltage dekat capacitor. Okay? So, that's how you can do it lah. Okay. So, sebenarnya, dia ada lagi satu option, which is you boleh cari directly sebutan VT ni. Maksudnya dari sini lagi. Lepas you claim it is overdamped, you terus guna VT. Okay, tapi untuk membolehkan you pakai VT tu, dekat sini you kena cari di V0 dt lah, bukan di I0 dt. You perlu cari additional info. Tapi untuk you, once you dah dapat di V0 dt, kat sini dia jadi VT equals to, masih sama sebab overdamp kan, A1 exponential S1T plus A2 exponential S2T, and masih sama negatif 0.5 dengan negatif 2. Cuma kat sini dia jadi V lah. V0 equals to A1 plus A2. V0 tadi berapa? Kosong kan? Equals to 0. So, itu adalah sebutan pertama. And you differentiate that. These equations, dapat these equations. Okay, equation yang ni you akan samakan dengan dV0 dt lah. Okay, dapat equation kedua. Solve kan. Guna kaedah yang sama juga. Using simultaneous equation tu. Nak tekan calculator boleh. Nak buat substitution boleh. Cari A1 and A2. Masuk dalam equations. VT lah. And in this case, you boleh terus dapat VT value. And VT value tu, V dah memang dekat C. Straight away you boleh dapat jawapan. And jawapan memang akan sama. Saya dah try buat and double check. Okay. Alright, so kita dah menjawab lah semua ni. Ni dia confusing sikit soalan voltage response ke I. Saya rasa ini kalau dia minta IT, then you dah tak payah kira voltage lah. Nampak confusing di situ Saya pun tak tahu yang mana satu yang betul. Sama ada nak ubah yang sini ataupun nak ubah yang depan ni. So anyhow, tadi saya dah tunjuk ke semua. Kalau dia minta setakat IT, jawapan you kat mana? Sampai sini je lah. Ini your final answer. Ini yang extended ni saya tunjuk nak macam mana nak kira VT. Saya tak perasan tadi dia letak label IT. Okay, typo. So that's why masa exam, kalau you rasa macam confusing, ada value yang macam mana ni nak kira, tak diberi pun benda ni, just tanya. I will be there, 20 hari bulan tu saya ada jaga exam pada masa yang sama. Jadi you boleh je nak tanya ataupun tanya lecturer-lecturer lain pun semua ada. Kita punya penyelaras. Dan pensyarah-pensyarah section lain pun semua ada. So you boleh tanya je. Okay, so the next style of question. Okay, yang ni contoh kalau awak tengok ni, dia tak bagi apa? Dia tak bagi circuit. Tapi you kena faham based on dia punya given information. Okay, tengok dia bagi value apa? A source-free series RLC has an initial voltage. Okay, dia dah bagi tahu siap-siap. V0, VC I0 upon 20 ampere. R1, C1. RLC series source free. Okay. So, itu info yang dia bagi. So, kalau you nak lukis, sebenarnya boleh je. Ada R,
kita ada L dan kita ada C. Okay, katakan ini current flowing, plus minus lah, macam tu lebih kurang. Sekarang ni value R dan C diberi, value L tak diberi. And soalan dia, dia dah terbalik sikit. Kalau sebelum ni kita cari respons dia jenis apa, sekarang ni dia mention determine the value of L so that natural response of source free series RLC circuit is critically damped response. So, you kena faham lah, bila kita sebut critically damped ni apa? Alpha akan sama dengan omega naught. So, alpha ni apa? Untuk series, R over 2L, right? R is 1, 2, L kita tak tahu. Okay, first equation. Omega naught pula 1 over square root LC. L kita tak tahu, C 1. Okay, ini equation nombor 2. So, alpha sama dengan omega naught kan? 1 over 2L sama dengan 1 over L. So, you nak hilangkan cert, you kuasa 2 on the left side lah. Dia jadi 1 over 2L square, 1 over L. So, bawa L ke sebelah kanan. Yang tinggal cuma L square divide with L, jadi L lah. So, L sama dengan 1/2. So, L adalah 0.5 Henry. In order for the circuit response to be critically damped, L perlulah value 0.5 Henry. Macam tu je lah jawapan dia. Betul kan ni? Saya salah lah awak. Bukan 0.5. Ini kan kita kuasa 2. Bila kita kuasa 2 kan on the left side, 4 lah kat sini kan. 1 kuasa 2, 1, 2 kuasa 2 dah 4. L kuasa 2. 1/4. Sorry 0.25 Henry. So, in order for the response to be critically damped, L equals to 0.25. Okay. So, question apa lagi dia tanya? Based on the answer, okay, calculate the current flow inside the current. Calculate the current flow inside the circuit. Dia nak I. Dia suruh cari IT. Okay, L sekarang 0.25. So, what should we do? Kita carilah alpha R over 2L. 1 bagi 2, L apa? 0.25. Darab 2, 0.5. 1 bagi 0.5 dapat 2. Omega naught, 1 over square root LC. 1 over square root L 0.25, C 1. 1 bagi 0.5 pun 2. Okay. And what about S1 and 2? S1 and 2, for critically damped cases, it is negative alpha or negative 2 lah. Dia punya response, IT sama dengan exponential negative alpha T, A1 plus A2 T. Okay, ini untuk critically damped kan. So, masukkan value yang you dah tahu. Negative 2T, A1 plus A2T. So, kita kena cari A1 and A2. Macam mana nak cari A1 and A2? First kali kita ganti sini dengan kosong. I0 equals to exponential 0 is 1. So, A1, A2 darab kosong is kosong. So, I0 sama dengan A1. So, I0 ni berapa? I0 diberi sebagai 20. So, kita dah terus dapat A1 sama dengan 20. Yang kedua, kita kena differentiate di IDT. Okay, differentiate this. So, U sama dengan exponential negative 2T, U prime negative 2 exponential negative 2T. V sama dengan A1 plus A2T, V prime equals to A2. So, differentiation akan dapat apa? U V prime A2 exponential negative 2T plus VU prime. Negative 2 exponential negative 2T A1 plus
A2T. Okay. Pada masa kosong, di0 dt equals to exponential 0 is 1. So, yang tinggal cuma A2. Yang kat sini, A2T ni kosong lah. Sebab darab kosong kan. So, yang ni yang tinggal cuma minus 2A1. And di0 dt ni berapa? Kita tak cari Kita belum cari di0 dt. Kita guna equations ni lah. So, macam mana nak cari di0 dt? V sama dengan L di dt. So, di0 dt equals to VL0 over L. Kita nak VL pada masa kosong. Kita tak ada VL, tapi kita ada VC. Kita boleh guna KVL. Kita tengok polarity betul-betul. So, VR0 plus VL0 plus VC0 equals to 0. So, VL0 equals to negative VR0 minus with VC0. Negative VR, I darab dengan R. R kita 1, I kita, I pada masa kosong tu lah 20. Tolak dengan VC0, 20. So, negatif 40 volt VL0. So, VL di0 dt, therefore, negatif 40 bahagi dengan 0.25, you akan dapat negatif, berapa ni? Negatif 160. 60 ampere per second. So, yang ni you samakan dengan negatif 160. Okay. So, A1 kita dah tahu it's 20. So, A2 sama dengan negatif 160 tambah dengan 2A1. 2 darab 20. So, berapa value dia? Negatif 120 lah. A2. Kan? So, definitely, salin je terus balik. IT sama dengan exponential negative 2t. A1 is 20. A2 is negative 120 T. Okay, unit ampere. So, kita dah menjawab soalan tak? Okay, kita dah cari current. Right. So, sekarang ni, soalan dia minta suruh cari VC pula, voltage dekat kapasitor. So, untuk current kita, kalau kita ada current, kita nak cari voltage untuk kapasitor, kita kena integrate, which is a hard things to do. That's why kita guna equation V equals to L di dt. So, kita just perform the differentiation process, tapi V yang kita dapat tu, V dekat mana? V dekat inductor, bukan V dekat kapasitor. So, kita basically akan buat kaedah macam tadi. V, L dia 0.25. Differentiate what? Differentiate this thing lah. I dia. So, yang ni, bila you differentiate dan you darab dengan 0.25, you sepatutnya dapat the final answer of VT as exponential negative 2t, negative 4t plus 60t volt. Okay, yang ni kat sini ni differentiate lah. Guna U V prime plus VU prime. Lepas tu darab dengan 0.25. Sepatutnya dapat ni. Tapi ini V dekat inductor. So, kita guna KVL once again. So, VRT plus with VLT plus with VCT equals to 0. So, kita nak apa? VC kan? Negative VRT minus with VLT. VR macam mana nak cari? I darab dengan R. R1 negatif R1. I dia yang mana? I dia yang ni lah. Ni. Exponential negative 2t. 20 minus 120 t. Okay. So, minus with VL. VL yang mana? Yang ni.
exponential negative 2t negative 4t plus 60t. Okay, so ini you boleh simplify lah. Negative 20 tambah 40, you akan dapat 20. Okay, negative positive. 120t minus 60t. So, plus 60t unit volt. This is the final answer for VC. Once again, you tak semestinya guna kaedah macam ni. You boleh just straight away cari VC. Tapi, you kena cari additional value of dV0 dt kat sini. And bila you nak selesaikan, dekat sini dia jadi V lah. VT equals to equation yang sama. And selesaikan. V0 apa? dV0 dt apa? And then samakan, cari A1, A2. You sepatutnya dapat jawapan yang sama lah dengan yang ni. Exponential negative 2t 20 plus 60 t volt. Itu memang jawapan dia. Okay. So that's all for chapter 3. I'll see you in the next video.